kepada pelajar-pelajar tingkatan 6 yang memperoleh kecemerlangan akademik pada tahun 2016. 接下来，班会将颁发奖状给中六的优秀生。 Majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Encik Jonathan Chua, ahli PIBG dengan diiringi oleh Puan Newsweeka untuk menyampaikan sijil perhargaan kepada para pelajar tingkatan 6. 大会恭请本校技职科科长邱秀群老师陪同蔡尚炳先生颁发学术优秀奖给中六的学生。 Pelajar terbaik bagi kelas L6A dan terbaik bagi mata pelajaran pengajian A, Bahasa Cina, Ekonomi, Pengetahuan dan Web, Liu Yuzhen. Pelajar terbaik bagi kelas L6B, Wong Yanzi.